Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada Dr. Abang Muhammad Razif selaku pensyarah bagi penghayatan etika dan peradaban Seksyen 4. Saya Fizul Anas bin Abdul Basar, mewakili kumpulan 13, akan membincangkan dan membentangkan tentang topik yang ke-13, iaitu isu-isu globalisasi terhadap penghayatan etika dan peradaban. Berikut merupakan ahli-ahli kumpulan 13. Assalamualaikum, hari ini saya akan memperkenalkan tentang penghayatan etika dan peradaban. Penghayatan etika dan peradaban merupakan aspek penting dalam pembentukan karakter individu dan masyarakat yang beradab. Etika mengacu pada prinsip-prinsip moral yang mengatur perilaku seseorang, membentuk panduan antara yang benar dan salah, serta mendorong kesadaran akan tanggung jawab sosial. Sementara itu, peradaban mencerminkan tingkat kemajuan budaya, sosial, dan moral suatu komunitas dalam sejarah perkembangannya. Dalam konteks penghayatan, memahami dan menerapkan etika serta nilai-nilai peradaban tidak hanya mencakup pengetahuan teori, tetapi juga mencerminkan komitmen untuk mempraktikkannya dalam kehidupan sehari-hari. Hal ini melibatkan penghargaan terhadap nilai-nilai seperti kejujuran, keadilan, hormat menghormati, yang menjadi pendorong bagi hubungan harmonis antara individu maupun masyarakat. Secara keseluruhan, penghayatan etika dan peradaban menjadi lebih relevan di tengah tentangan globalisasi dan modernisasi, di mana perbedaan budaya dan nilai seringkali menjadi sumber konflik. Oleh karena itu, pembentukan karakter yang berlandaskan etika dan peradaban penting untuk menciptakan masyarakat yang lebih toleransi, eksklusif, dan berkeadaban tinggi. Globalisasi memberikan kesan besar terhadap penghayatan etika dan peradaban dengan membawa peluang dan cabaran yang kompleks. Ia memudahkan penyebaran nilai-nilai universal seperti hak asasi manusia dan keadilan, serta membuka ruang interaksi lintas budaya yang memperkaya pemahaman tentang kepelbagaian peradaban. Namun, globalisasi juga memberi tekanan terhadap identiti budaya tempatan, mengakibatkan potensi konflik, nilai, materialisme, dan pencarian nilai tradisional, terutama di kalangan generasi muda. Kepentingan penghayatan etika dan peradaban dalam menghadapi globalisasi terletak pada keupayaan memelihara integriti moral, membina sikap toleransi, dan memastikan keharmonisan sosial dalam masyarakat yang semakin beragam. Cabaran utama termasuk dominasi budaya asing, kebanjiran maklumat yang tidak sesuai dengan norma setempat, serta pengabaian nilai budaya tradisional. Oleh itu, pengukuhan prinsip etika dan peradaban amat penting untuk memastikan masyarakat dapat memanfaatkan peluang globalisasi tanpa kehilangan jati diri, sekaligus membentuk komuniti yang lebih beradab, bermoral, dan inklusif. Kesimpulannya, penghayatan etika dan peradaban dalam era globalisasi bukan sahaja penting untuk memelihara identiti budaya, tetapi juga menjadi asas dalam membina masyarakat yang harmoni, berintegriti, dan mampu menghadapi cabaran global dengan bijaksana. Yang pertama adalah kesan positif globalisasi terhadap etika dan budaya. Yang pertama ialah sistem pendidikan. Globalisasi dapat meningkatkan akses kepada maklumat dan pembelajaran tentang etika dan budaya melalui platform dalam talian. Yang kedua ialah tarikan pelancong. Kepelbagaian budaya dan tradisi di Malaysia dapat menarik pelancong luar. Ia dapat menghidupkan kembali adat yang terlupakan dan dapat memberi manfaat kepada komuniti tempatan dengan hasil jualan kraf tangan daripada suku kaum masing-masing. Yang ketiga adalah pertukaran budaya. Globalisasi dapat mempromosikan interaksi dan pemahaman antara budaya yang berbeza sama ada dalam ataupun luar negara. Ia dapat memecahkan stereotip yang negatif dan kita dapat mengambil amalan-amalan positif daripada budaya lain. Contohnya budaya masyarakat Jepun yang rajin dan pembersih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Fizul Anas bin Abdul Basar, nomor metrik BB24110682, akan menyambung perbincangan hari ini
yaitu berkaitan dengan kesan negatif globalisasi terhadap penghayatan etika dan peradaban. Yang pertama adalah penjajahan ekonomi. Penjajahan ekonomi ini bermaksud di mana ekonomi negara-negara tertentu dijajah. Negara maju mendominasi pasaran global menyebabkan persaingan yang tidak adil dan kebergantungan ekonomi bagi negara membangun. Jadi, ketidakseimbangan ini meminggirkan perniagaan tempatan, sekaligus melemahkan daya saing ekonomi domestik. Yang kedua adalah pencemaran budaya. Pencemaran budaya seperti pengaruh budaya asing melalui media sosial dan platform boleh menghakis tradisi serta nilai tempatan, terutamanya di kalangan belia. Akibatnya, warisan budaya tempatan berisiko hilang dan gaya hidup moden yang sering dikaitkan dengan materialisme semakin mendominasi. Dan yang terakhir adalah teknologi. Walaupun teknologi ini membawa banyak manfaat, akan tetapi ia juga berpotensi untuk menyebarkan kandungan yang tidak beretika dan berpengalaman palsu. Hal ini akan menjejaskan nilai-nilai moral, norma sosial, dan kohesi dalam masyarakat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Ainurul Sofia binti Abdul Manan, nombor matriks BB24110658 akan membentangkan tentang kepentingan globalisasi dalam penghayatan etika dan peradaban. Antara kepentingan globalisasi dalam penghayatan etika dan peradaban adalah globalisasi ini dapat menjadi pemangkin kepada penghayatan etika dan peradaban. Dengan melaksanakan perkongsian secara globalisasi melalui teknologi, komunikasi dan media sosial telah memperkenalkan cara baru dalam mempelajari etika dan peradaban. Menurut Kastel 2019, komunikasi tanpa sempadan melalui internet dan platform digital telah mempercepatkan penyebaran idea-idea mengenai norma dan etika dari pelbagai budaya. Ini akan memberikan peluang kepada masyarakat global untuk saling bertukar pemahaman tentang nilai dan norma yang diterima di setiap budaya. Yang kedua adalah globalisasi memainkan peranan penting dalam pendidikan antarabangsa di mana pelajar daripada berbagai negara berinteraksi dan menambahkan pemahaman mereka mengenai etika dan peradaban yang berlainan. Mursyid 2018 menyatakan bahawa melalui program pertukaran pelajar, individu berpeluang untuk belajar mengenai nilai-nilai budaya yang berbeza yang bakal memperluaskan pandangan mereka tentang etika global. Pendidikan antarabangsa menyediakan peluang untuk pelajar berinteraksi dengan individu yang berasal dari latar belakang yang berbagai sekaligus membuka pintu kepada pemahaman tentang sistem nilai yang berbeza. Ini memberi pelajar ruang untuk mengenali perbezaan dan persamaan dalam konsep etika di pelbagai negara. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Alia Syafiqah, memegang kad matrik BB24110684. Pada hari ini, saya akan membincangkan mengenai cabaran yang sering dihadapi dalam globalisasi terhadap penghayatan etika dan peradaban. Antaranya adalah penularan nilai barat dan kehilangan identiti budaya. Cabaran ini amatlah memberi kesan yang agak besar terhadap perubahan dalam penghayatan etika dan peradaban di Malaysia. Walaupun nilai-nilai ini banyak membawa perubahan positif seperti kebebasan individu dan banyak lagi, terutamanya dalam aspek ekonomi. Namun ia juga turut memberi impak yang negatif terhadap identiti budaya tempatan. Seterusnya, komodifikasi budaya. Komunikasi budaya merupakan satu proses di mana elemen-elemen budaya dan nilai-nilai masyarakat dijadikan sebagai barang dagangan. Masyarakat yang terlalu terdedah kepada budaya luar mungkin akan mengalami krisis identiti di mana mereka berusaha untuk menyesuaikan diri dengan norma-norma baru yang tidak selari dengan nilai-nilai tradisional. Ini boleh menyebabkan konflik antara generasi serta ketidakpuasan terhadap warisan budaya.
Selain itu, terdapat juga kesamarataan dan ketidakseimbangan dengan sosial dan ekonomi serta penyalahgunaan teknologi dan maklumat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurni Syamiza binti Johar dan saya akan bentangkan kesimpulannya. So, globalisasi adalah fenomena yang tidak dapat dielakkan dalam dunia moden ini dan telah membawa perubahan besar dalam pelbagai bidang kehidupan, termasuk ekonomi, sosial, politik, dan budaya. Walaupun ia memberi banyak faedah seperti menjadi pembangkit, memupuk pendidikan, memberi peluang untuk memahami norma, membentuk norma ke arah universal, dan memperkukuhkan solidariti global. Globalisasi juga membawa cabaran yang perlu dihadapi dengan bijaksana. Cabaran utama adalah penularan nilai barat dan kehilangan identiti budaya, komodifikasi budaya, kesamarataan, dan ketidakseimbangan sosial dan ekonomi serta penyalahgunaan teknologi dan maklumat. Oleh itu, penting untuk memastikan bahwa globalisasi dilaksanakan dengan nilai etika yang kukuh, menjaga hak asasi manusia dan keadilan bagi semua. Secara keseluruhannya, globalisasi bukan sekadar proses ekonomi atau teknologi, tetapi ia juga merupakan peluang untuk mencipta dunia yang lebih baik dengan kerjasama yang berteraskan nilai etika dan kemanusiaan. Semua pihak, sama ada masyarakat, organisasi atau kerajaan, harus memainkan peranan mereka dengan penuh tanggung jawab dan kebijaksanaan untuk memastikan bahwa kemajuan globalisasi tidak mengorbankan keadilan, keharmonian, dan kesejahteraan sejagat. Kesimpulannya di sini, sekiranya kita mendekati globalisasi dengan pendekatan yang betul, ia boleh menjadi alat untuk mencipta kemajuan material yang berterusan sambil memperkukuhkan semangat peradaban yang luhur. Dengan komitmen terhadap nilai-nilai etika dan menghormati perbezaan budaya, dunia dapat bergerak maju ke arah masa depan yang lebih cerah dan lebih adil bagi semua, di mana kemakmuran dikongsi secara saksama dan harmoni dapat dicapai. Sekian daripada saya. Terima kasih. Dan itu saja daripada kami. Terima kasih.